Beri laluan untuk diisi keperluan angsakan-angsakanku. 4 cawan tepung gandum. Buatkan ruang di tengah-tengahnya. 1.5 cawan minyak. Sudu besar gula. 1 sudu kecil garam. Sudu susu pekat. Dough dah cantik, bolehlah ketepikan. Dough itu tadi kita nak perapkan dengan minyak. Okey, dough tu bulat-bulatkan macam ni. Tangan tu kena salut dengan minyak yang banyak tau, baru senang nak bulatkan. Okey, boleh simpan sekurang-kurangnya 2 jam. Jom saya ajar cara-cara menebarnya pula. Sediakan talam bulat, cuma menebar. Sediakan minyak yang banyak. Okey, boleh tarik-tarikkan tepung tu sampai menyaluti semua permukaan dulang tu. Okey, dah salut, boleh tarik perlahan-lahan dan gulungkan seperti sanggul. Dah siap pun. Cantik kan susunan sanggul ni? Okey, jom kita buat roti telur. Letakkan sebiji telur dan balut seperti ini. Untuk roti kosong pula, dab-dab dengan minyak. Tekan dan lepehkan secara lembut seperti ini. Bolehlah digoreng.